strike lagi. Baronang. Baronang. Oke. Oh nyo. Iya. Baronang. Oh, kapas-kapas. Ceret. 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 Ih, strike lagi. Strike. Iya. Ih. Lawan-lawan. Wih, besar-besar. Ya, besar. Kapas-kapas besar. Langsung strike ya. Langsung strike ya. Oh. Uma kapas besar. Iya. Besar. Strike lagi ya. Siap. Mantap. Strike lagi. Besar lagi kayaknya. Ih, model belok. Iya. Yeah. Baronang. Kapas. Iya. Kapas. Strike. Iya. Up. Kapas. Oh, kapas besar. Ih. Kapas besar. Iya. Thank you.
Bimpun. Langsung srek. Sih. Merah mata. Baby GT. Korea Raya, cok renang. Langsung strike lagi. Sih. Baby GT merah mata. Dia lagi. Ceret besar. Ceret besar. Langsung ditekan. Ceret lagi. Strike lagi. Mak nama grip. Wih, ujian Mikaito. Penutup. Penutup. Siap. Hasilnya. Hasil sore ini. Hampir sama seperti hasil kemarin, sore kemarin ya. Banyak, bolehlah. Asam pedas. Mantap.